Baik, Bryton Rider 320 GPS Bike Cycling Computer. Korang rasa berbaloi ke beli Bryton Rider 320 ni? Hai, Assalamualaikum dan salam ya cyclist. Bertemu lagi dengan saya Hafiz dalam WAC review kali ini. Okey, seperti yang dijanjikan, hari ini saya akan buat review mengenai cycling computer, iaitu Bryton Rider 320. Mesti korang pernah dengar pasal brand Bryton ni, ataupun pernah tengok dekat mana-mana kedai yang ada jual Bryton Rider 320. Okey, so sekarang ni kita akan buat review, unboxing sikit, sedikit pencerahan, yang di mana review kali ni saya lebih kepada cara kita macam mana korang beli dan buka sendiri. So ini first time untuk saya sendiri buat review dan juga buka meter ni, saya tak pernah pakai. So apa kata kita tengok apa yang best dan apa yang ada dalam Bryton Rider 320 ni. Jom. Okey, ini dia Bryton Rider 320 GPS Bike Computer. Okey, yang ni designed by Bryton in Taiwan. Okey, macam biasa yang ada pada tangan saya ni Rider 320T sensor bundle kit. Okey, korang yang tak pernah pakai Bryton ataupun tak pernah pakai cycling computer GPS, kalau untuk Bryton ni, maksudnya kalau T kat sini, dia complete set. Dia ada sama ada, dia ada cadence sensor dengan heart rate, ataupun cadence sensor, heart rate dan speed sensor. So untuk Bryton 320T ni, heart rate monitor dan juga cadence sensor. So T kat sini maksudnya complete set lah. So korang boleh beli yang ada E. Kalau E tu maksudnya head unit saja, ataupun kalau C dia punya meter dan juga cadence sensor, dan kalau H meter dan juga heart rate sensor saja. So maksudnya korang boleh beli asing lah untuk dia punya sensor, tak kisah apa brand pun, asalkan ada ANT Plus dan juga Bluetooth Smart. Screen dia 2.3 inci, smart notification, maximum hours dia 35 jam. Kalau korang pernah tengok video Bryton Rider 15 Neo sebelum ni yang saya buat, tak silap saya 16 jam ataupun 15 jam dia punya maximum hour. So maksudnya bateri ni lebih besar lah. So full GNSS, maksud GNSS kat sini, kalau sebelum ni GPS dia hanya pakai satu satelit. So kalau GNSS ni banyak pakai, dia pakai satelit US, satelit Rusia dan juga China. So kalau korang pergi mana-mana tempat, mungkin bawah pokok dan sebagainya, terlindung sikit, dia mudah connect balik sebab dia banyak satelit yang dia pakai. Ok, so dia boleh connect dengan power meter, water resistant, hujan tak ada masalah, tapi jangan korang celup dalam air pula. 72 function Bryton Rider Active, Bryton Active Apps Compatibility, maksudnya korang beli Bryton, tak kisah pun model, korang kena download Bryton Active dekat App Store ataupun Google Store, App Store, Google Store, betul tak? Okay, and then third party integration dia adalah common, dia real life. Kalau korang biasa tengok yang ada permukaan bumi sekali tu kan, boleh connect, Strava boleh connect, ride with GPS dan juga training peaks. Okay, so sekarang ni kita nak buka. Okey, ni yang untuk T set ya. Okey, untuk T set ini dia punya meter. Okey, dekat sini dia ada warranty card. Okey, warranty card by Bryton. Alright, dekat sini dia ada manual. Okey, manual. So korang boleh tengok kat situ Brytonsport.com, korang boleh type dekat Brytonsport.com. Korang boleh scan je kat sini ataupun kat sini. Korang boleh tengok dalam website dia, lagi senang kalau korang tak faham apa yang saya cuba terangkan. Iaitu ni dia punya mounting. Okey, dia cadence sensor. Okay, ada heart rate belt. Okay, kabel USB type, ni pattern yang standard ya, bukan ini, bukan okey, ni bukan type C, ni type yang lama sebelum ni. Okey, heart rate sensor, cadence sensor, mounting, manual dan juga warranty card. So ini yang ada dekat dalam meter ni. Okey, so dalam video kali ni saya tak nak cerita pasal heart rate, saya tak nak cerita pasal cadence sensor, dan saya tak nak cerita pasal mounting dan juga kabel charging. Okey, sebab benda ni saya dah pernah terangkan dekat video review sebelum ni. So korang boleh check dekat video review kita dekat We Are Cyclist WACSPA punya YouTube channel. Okey. Okey, so sekarang kita nak tengok apa yang ada pada meter ni. Secara teknikalinya kalau kita tengok, okey, surface dia agak cantik, dia sedikit permukaannya bersegi. Okay, bersegi. Pada saya senanglah kalau korang nak pegang kan, tak adalah terlalu grip. Okay, so ni dia punya IMEI number. Okay, ni dia punya button dia, ada dua button kat belakang, button power, button mungkin button lampu kat sini, pause, stop, pause, back. So dia ada lagi button kat sini, page, okay, dan juga laps. Alright. Okay, so kalau tengok pada permukaan dia, dia adalah plastik, hard plastik, dan ini untuk charging dan juga transfer data punya area port. So ini untuk pengetahuan, kalau korang pakai mounting Bryton, dia perlu pakai Bryton sahaja, tak boleh convert yang lain. Pakai Garmin tak boleh, tak sama, walaupun bentuk sama tapi gripping dia tak sama. Okay, kemudian okay, yang ni untuk korang pasang lanyard. Okey, lanyard supaya bila korang pasang dekat basikal, korang boleh ikat sikit dekat handle. So kalau tercabut daripada mounting, at least tergantung lah. So sedikit tips. Okey, so sekarang kita nak on dia. Button on dia sini, selalunya Bryton dia akan tekan lama untuk on. Oh, sedap. Satu button je. Alright. Okey, how to set up. So dekat sini button OK, tekan OK. Okey, so tekan page ni ups untuk yes or no. Okay, so yes, tekan OK. So kita set depend korang pakai kg ke. Okay, dia datang interface macam ni. Okay, ni dia bukan cinta ya, ni korang kena buka ni. So kalau korang rasa macam takut calar lah apa semua ni kan, korang boleh pergi kedai phone ke apa, korang beli tinted telefon ke apa, lepas tu korang potong ikut ni, terpulang pada korang lah. Kalau saya tak pakai pun. Okay, tunggu dia tengah processing. Dia punya screen size 2.2, nak kata besar tak besar, kecil tak kecil. Kalau korang tengok saya ada satu ni lighter Aladdin, lebih kurang size lighter Aladdin lah. Ni lighter standard lebih kurang besar tak besar, kecil tak kecil. Alright, so agak lama, kita tunggu sekejap. Okay, settle. So dekat sini korang boleh tengok dia ada speed, altitude, ride time, distance. Okay, kalau tekan next page, dia ada average speed, gradient, trip, time, trip 1, maximum speed, maximum altitude, time dan juga odometer. Okay, so dekat sini kalau korang tengok dekat sini, dia ada indikator kat sini, indikator bateri. So kalau macam mana cara nak charge, korang boleh charge, dan then korang tengok indikator tu bergerak. Selagi dia bergerak, selagi tu tak penuh. Okay, so dekat sini indikator untuk signal GPS. Okey, untuk pengetahuan korang, kalau tengok kat sini dia ada 1, 2, 3, 4 apa kita panggil, 4 section kat sini. Benda ni korang boleh custom, korang boleh connect dekat phone, dan bila dalam phone tu korang boleh custom, sama ada korang nak buat view ni ada speed saja, ataupun speed dengan ride time, ataupun korang boleh custom ikut korang punya kesesuaian. Nak letak heart rate, nak letak cadence pun boleh, tak ada masalah. Korang boleh buka dekat korang punya Bryton apps. Okey, so dekat bawah ni korang tekan button yang ni. Okey, so lagi satu untuk yang ni, kalau korang tekan yang button lampu dengan tu tadi, tekan sikit sekali untuk dia padam. So bila kayuh siang ini korang guna, bila kayuh malam korang tekan untuk on dia lah. So jimat bateri. Okey, so kemudian korang tekan button yang ni untuk korang set up korang punya cycling punya setup. So tekan sini okey. ataupun sorry kurang letak kat sini. Ok, korang boleh tengok dekat bawah apa dia punya ni. So yang korang kena pergi ialah setting. Setting ride configuration. Ride configuration maksudnya kat sini, data page kat sini korang boleh tengok. Korang boleh set up macam ni tadi auto. So auto maksudnya data page tu korang boleh pakai kepada apa kita panggil kita panggil nak setting lah. So ni ada QR code, ada GPS system, general korang boleh tekan. Ok, satu lagi, ini untuk button ok, ini button untuk back. Ok, button back. So korang tekan ni terpulang pada korang nak set up apa semua. So korang back semula. Sensor, untuk sensor ni kalau korang pakai heart rate korang tekan dan korang boleh pairing. Korang tekan macam ni, so dia akan setting lah, akan detect sama ada detect ataupun tak. So ni speed sensor, ini cadence sensor, ini speed dan cadence sensor, ini power crank. Okay, sorry power meter. Okay, back. Next lagi altitude, ni korang boleh setting ikut ketinggian yang korang duduk sekarang ni. Ni profile, profile ni penting. Okay, user profile korang sendiri. So korang kena set up kat sini, korang kena tekan gender, tarikh lahir, tahun, tinggi, berat. Benda ni mempengaruhi korang punya setting untuk heart rate dan juga maximum heart rate lah sebenarnya. Maximum heart rate semua ni korang boleh setting sendiri. Ok, so tekan back. Next, ni bike profile. Kat sini dia ada 1, 2 bike. So kalau korang pakai basikal mountain bike, contohlah ada 2 basikal kan, satu basikal mountain bike, satu basikal road bike. So basikal road bike tu korang letak sebagai bike 1 dan basikal mountain bike letak sebagai bike 2. So macam mana nak set up, tekan ok. Speed source apa yang korang pakai kat situ, kemudian berat basikal berapa, tayar tu jenis berapa. Benda ni dia ada tulis dekat dalam manual ya. Ok, tekan back balik. Back. So sini ada bike 1, bike 2. So korang boleh tekan bila nak kayuh, nanti tekan bike 1 ke bike 2. Ok, korang jangan lupa pula tekan bike 1 ataupun bike 2 bila nak kayuh. Takut nanti korang kayuh dia tak sama dia punya setting ataupun detect dia, sebab tayar tu size dia berbeza kan. Ok, so dekat sini dia akan view history. Korang boleh tengok data-data yang korang kayuh hari ni, minggu lepas, semalam dan sebagainya lah. So korang boleh delete kat sini ataupun transfer dekat phone. Alright, so pada saya dia punya perbezaan dengan meter Bryton yang sebelum ni tak banyak beza. Tapi yang apa saya tertarik kat sini, dia ada speed ni, dia lebih lagi, dia punya interface dia lagi banyak. Dan satu lagi yang menariknya, bateri ni tahan sampai 36 jam. Maksudnya bateri ni besar. So kelebihan dia, bila korang pakai bateri yang besar, korang connect dengan cadence sensor, heart rate sensor, speed sensor ataupun power meter, dia lebih bagus. Sebabnya bateri ni tahan lama. Korang tahulah kalau kita pakai apa-apa device sekalipun, gadget, selalunya kalau connect dengan banyak benda, selalunya bateri akan drain cepat. So ini bagus sebab bateri dia agak besar size capacity. So macam biasa, bila korang tekan ok, dekat bawah ni nanti korang akan tekan on ataupun start untuk korang punya cycling history, macam mana nak start. Tekan button ni untuk ok. So dia akan detect dengan GPS punya satellite, baru dia akan connect. Selagi tak connect ataupun gambar macam wifi tu, korang jangan jalan sebab nanti dia tak akan record. So bila dah start kayuh, korang cuma tekan kat sini untuk pause. Pause tu nanti dia akan keluar kat situ. Maksudnya bila pause tu korang berhenti minum ke apa semua kan, and then korang pause, and then bila nak start balik kayuh, tekan balik button yang ni untuk play semula. Ok, so itu dia serba sedikit review mengenai Bryton Rider 320. Macam saya cakap tadi, kalau korang yang dah pernah pakai meter ni, pada saya tak susah, tak leceh sangat. Dia bagus dan sangat puas hati terutama yang korang yang suka ride jauh, sebab bateri dia sangatlah besar. Okey, dan satu lagi kelebihan yang korang kena tahu ya, bila korang pair meter ni dengan phone semasa kayuh, kalau ada call daripada phone, korang boleh akan keluar notification kat sini, siapa yang call ataupun siapa yang WhatsApp. Siapa yang call lah ataupun message. Tapi korang tak boleh tekan apa-apa lah, sekadar notification saja. So tak perlulah korang tengok, oh siapa nak berhenti sekejap tengok phone ke apa kan. So korang boleh tengok notification dekat sini. Okey. Tapi pada saiz ni tak digalakkan sebenarnya untuk pairing, sebab bila kalau korang pairing phone semasa kayuh, dia akan drain bateri kat sini, sebab kita dah connect dengan GPS banyak. So dia agak kuat lah sikit makan bateri. Bryton Rider 320T. Okey, itu dia tadi serba sedikit unboxing dan juga sedikit pencerahan mengenai Bryton Rider 320 yang ada kat tangan saya ni. So, apa pendapat korang? Korang rasa berbaloi tak beli benda ni? Ataupun berguna tak pada korang? Ataupun biasa-biasa je, tak terlalu bagus, tak terlalu kurang dan sebagainya lah, apa-apalah. Okey. So kalau ada sebarang pertanyaan, sebarang persoalan, ada pendapat, cadangan, korang boleh tinggalkan di ruangan komen dekat bawah ni. Sama ada korang jumpa video ni di Facebook page kita, di YouTube channel ataupun di Instagram, korang boleh komen supaya lebih ramai lagi dapat tahu. Dan juga kalau ada persoalan tu, bolehlah saya tolong sikit korang jawab persoalan. Okey. So jangan lupa, video yang akan datang kita akan buat review untuk Bryton Rider 420. Okey. So sekian BAC review minggu ini. Bye. Assalamualaikum.